MCB ni kita dah off kan. Jadi bila dah off, api tak boleh lalu lah, pasal kita dah tutup MCB. Jadi daripada main switch pergi ke ESCB boleh lalu, ESCB pergi ke MCB ni boleh lalu, tapi nak pergi ke switch ni tak boleh lalu pasal dia dah putus. Jadi bila dia putus kat sini, walau ada short kat sini, tak terik lah ESCB ni pasal sini dah putus. Melainkan kalau MCB ni dia tersambung ataupun kita on balik MCB ni, maka api daripada main switch ni boleh pergi ke ESCB ni, lepas tu boleh pergi ke MCB ni, lepas tu boleh pergi ke switch ni, lepas tu sampai kat sini dia short. Bila short, ESCB ni akan trip lah. Bila trip, satu rumah tak ada api.